saya Sarah. Teknif BM kali ini membawakan peranti kelas pertengahan yang agak popular, Realme 6 Pro. Jom selongkar kotak ni. Realme 6 Pro dioperasikan chipset Snapdragon 720G. Seperti yang kita dah tahu, chipset ni merupakan chipset yang baik untuk peranti kelas pertengahan. Sebelum beralih kepada spesifikasi lain, seperti biasa, kita lihat pada paras rupa Realme 6 Pro. Warna yang kami dapat adalah lightning blue. Mana datangnya lightning? Nampak tak reka bentuk belakang bergradien biru, ada macam image cahaya kilat. Kena bagi kredit lah dekat Realme untuk design kali ni. Macam mengalir pula kilat dia tu kalau letak dekat cahaya. Kalau nak riak, kenalah pakai casing loop sinar bogel kan. Panel hadapan pula dengan skrin berlubang yang memuatkan bukan satu tapi dua kamera selfie. Rekaan kamera pada skrin Full HD Plus IPS berukuran 6.6 inci tak terlalu mengganggu sebab kecil je kat atas ni. Skrin bersaiz 6.6 inci, standard lah untuk smartphone zaman sekarang. Tak terlalu besar, tak terlalu kecil. Apa yang penting, skrin ni dengan kadar segar semula 90Hz. Smooth seperti yang dijanjikan. Untuk pengetahuan korang, sensor cap jari kali ni ada kat tepi. Tak jadi masalah sebab yang penting laju je detect dan unlock. Di sebelah kiri pula ada butang volume. Bahagian bawah seperti biasa ada bicu audio 3.5mm, grill pembesar suara dan port USB-C. Berbalik kepada salah satu benda yang paling menonjol sekali dekat Realme 6 Pro, skrin ultra smooth 90Hz. Mid-ranger dengan skrin 90Hz boleh tahan. Penggunaan antarmuka memang lancar. Untuk kegunaan harian termasuklah tengok movie memang terbaik dari ladang. Untuk game tak ada benda buruk yang boleh cakap. Semuanya lancar. Cakap pasal kamera, Realme 6 Pro tampil dengan 6 kamera semuanya. Kamera belakang utama ada 4 lensa. Lensa utama 64MP bergabung dengan lensa 12MP telefoto, 8MP ultra lebar dan 2MP lensa makro. Korang boleh tengok gambar contoh yang kami ambil tapi pemandangan dalam rumah je lah. Kami juga try fungsi 2 kali zoom optical dan 20 kali zoom digital. Kamera depan pula hadir dengan 2 kamera iaitu 16MP dan 8MP lensa ultra lebar. So, ramai sikit orang boleh masuk dalam satu selfie. Puas hati? Untuk rakaman video, korang boleh pilih dalam settings resolusi 1080p atau 720p. Realme 6 Pro turut sokong video 4K dan ada penstabilan video UIS dan UIS Max. Akhir sekali, Realme 6 Pro ada varian RAM 8GB dan ROM 128GB. Korang boleh tambah storan guna kad microSD. Bateri 4300mAh berpasangan dengan pengecasan pantas 30W. Kesimpulannya, kami tak review lagi. Tapi menurut pandangan pertama kami, mid-ranger berharga RM1,399 Malaysia dengan 6 kamera, chipset okey, skrin 90Hz adalah satu tawaran yang baik, kecuali kalau design dia bukan selera korang. Kalau korang rasa ada phone lain yang harga lagi murah, adakah phone tersebut bagi penawaran yang sama seperti skrin 90Hz? Mungkin kamera utama phone ni agak over dia punya saturation, tapi alah, takkan korang tak boleh edit dan setting sendiri kan? Apapun, untuk buat main game dan berselfie, mungkin saya akan recommend phone ni. Jangan lupa subscribe YouTube Teknif BM dan cadangkan video apa yang perlu kami buat untuk anda.